Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama Cikgu Najwa pada kali ini kita belajar fizik tingkatan 4 KSSM bagi bab yang ke-6 cahaya dan optik. Okey, kita teruskan kepada subtopik 6.2 pantulan dalam penuh. Ya, yeah, subtopik 6.2 pantulan dalam penuh. Okey, standard pembelajaran untuk subtopik kali ini adalah yang pertama, Murid boleh menerangkan sudut genting dan pantulan dalam penuh. Seterusnya, murid boleh menghubungkaitkan sudut genting dengan indeks biasan. Okey, yang ketiga, murid boleh berkomunikasi untuk menerangkan fenomena semula jadi dan aplikasi pantulan dalam penuh dalam kehidupan harian. Dan yang terakhir, murid boleh menyelesaikan masalah yang melibatkan pantulan dalam penuh. Okey, terdapat beberapa istilah penting dalam subtopik kali ini iaitu kita bincangkan fenomena pantulan dalam penuh. Alat radas yang digunakan untuk melakukan aktiviti dan juga eksperimen dalam subtopik kali ini iaitu blok kaca semi bulatan, kotak sinar dan juga penunjuk laser. Sinar yang dibincangkan adalah sinar tuju, sinar biasan dan juga sinar pantulan. Okey, seterusnya sudut iaitu sudut tuju, sudut biasan dan satu sudut baru untuk fenomena pantulan dalam penuh iaitu sudut genting. Okey, sudut genting, critical angle. Seterusnya, fenomena alam semula jadi di sekeliling kita yang berkaitan dengan fenomena pantulan dalam penuh iaitu pelangi dan juga loga maya. Dan yang terakhir, aplikasi dalam fenomena pantulan dalam penuh yang digunakan adalah periskop berprisma, gentian optik dan juga pemantul mata jalan. Wow, cantiknya pemandangan yang dihiasi dengan pelangi kan? Pelangi yang indah ini boleh dilihat apabila terdapat titisan air yang disinari dengan cahaya. Okey, pelangi merupakan satu fenomena semula jadi yang mengagumkan yang kita boleh terangkan dengan satu fenomena alam iaitu fenomena pantulan dalam penuh. Ya, pada kali ini kita nak belajar berkaitan dengan pantulan dalam penuh. Okey, kita mulakan aktiviti seperti dalam buku teks muka surat 242. Aktiviti ini dilakukan bertujuan untuk memerhatikan fenomena pantulan dalam penuh dan seterusnya menentukan sudut genting kaca. Okey, alat radas yang digunakan adalah blok kaca berbentuk semi bulatan. Seterusnya, kotak sinar yang disambungkan dengan bekalan kuasa. Dan kita guna juga jangka sudut. Seterusnya, kita gunakan bahan sekeping kertas putih. Okey, apabila kita nak mulakan eksperimen ini ataupun aktiviti ini, kita lukis satu garis lurus di sepanjang garisan AB dan juga satu garisan putus-putus yang kita labelkan dengan di antara titik P ke Q. Eh okay, garisan PQ ni adalah berserenjan dengan garisan AB. Okey, okay. apabila kita nak mulakan aktiviti ini kita switch onkan kotak sinar, kita hidupkan kotak sinar. Apabila kotak sinar ni mengeluarkan satu alur cahaya, kita tujukan sinar tujuh ini ke titik O yang merupakan pusat blok kaca semibulatan itu. Seterusnya kita perhatikan sinar biasan yang keluar ke udara dan juga sinar pantulan yang masuk semula ke dalam blok kaca semibulatan itu. Seterusnya kita laraskan kotak sinar dengan sudut 7A yang tertentu. Agar kita dapatkan satu sinar biasan yang merambat di sepanjang garisan OB dengan sudut biasannya 90 darjah. Jadi kita perhatikan dan kita lukis dari manakah sinar tuju tersebut berasal. Jadi kita catatkan sudut A nya berapa? dalam jadual seperti yang dipaparkan. Okey, kita catatkan sudut 7i dan sudut biasan R yang sepadan. Okey, seterusnya kita lihat keputusan daripada aktiviti yang kita bincangkan tadi. Seperti contoh jadual yang tertera. Okey, perhatikan sudut 7i dan sudut biasan R yang sepadan. Eh okay, kita perhatikan eh, sudut biasan R nya pada 90 darjah dengan sudut 7i nya pada 41 darjah. Jadi dapat kita bincangkan di sini bahawa pada sudut 41 darjah, sudut 7 tadi kita namakan dia sudut genting. Critical angle. Okey? Contohnya eh kita bandingkan eh antara sudut genting dengan sudut 7 Iaitu apabila sudut tujuhnya pada sudut 30 darjah contohnya ataupun 40 darjah. Iaitu yang mana sudut tujuhnya kurang daripada sudut genting. Sinar cahaya akan terbias jauh daripada garis normal. Jadi sinar cahaya keluar dari kaca ke udara. Tetapi apabila sudut tujuhnya contohnya 45 darjah melebihi sudut genting yang hanyalah 41 darjah sahaja jadi sinar cahaya akan dipantul kembali ke dalam kaca hal ini menunjukkan pantulan dalam penuh berlaku alright daripada aktiviti yang dibincangkan tadi kita boleh lihat perambatan sinar cahaya dari medium kaca yang mempunyai ketumpatan optik yang tinggi menuju ke medium udara yang mana mempunyai ketumpatan optik yang lebih rendah. Okey, contohnya apabila suatu sudut tuju i lebih kecil berbanding sudut genting c. Okey, iaitu di sini contohnya ya sinar tuju dari medium kaca dengan sudut tuju tertentu apabila keluar ke udara sinar akan terbias menjauhi garis normal dengan sudut biasan R yang tertentu. Okey, kita dapati juga terdapat sinar pantulan yang lemah di dalam medium kaca. Okey, seterusnya jika sinar tujuh tadi dilaraskan ke suatu sudut yang lebih besar, okey, sinar tujuh tadi dilaraskan ke suatu sudut yang lebih besar, didapati sinar biasanya terbias di sempadan kaca udara dengan sudut biasan R 90 darjah. Pada keadaan ini, sudut tujuhnya dinamakan sudut genting. Okey. Sudut 7i sama dengan sudut genting C. Pada keadaan ini juga, didapati sinar pantulan yang lebih kuat diperhatikan di dalam medium kaca. Okey, seterusnya sinar 7 ni kita laraskan menjadi lebih besar sudutnya sehinggalah sudut 7i lebih besar daripada sudut genting C tadi. Okey. Sudut 7 ni lebih besar lagi daripada sudut genting Maka sinar tujuh dari medium kaca keluar ke udara didapati tiada sinar biasan. Yang kelihatan hanyalah sinar pantulan. Okay, cahaya dipantulkan sepenuhnya ke dalam kaca. Ini akan menjadikan Sinar pantulan dalam penuh berlaku. Okey, bagaimanakah fenomena pantulan dalam penuh ini berlaku? Okey, sebenarnya dia mempunyai dua syarat untuk membolehkan fenomena pantulan dalam penuh ini berlaku. Jadi, fenomena pantulan dalam penuh berlaku apabila yang pertama, okay, syarat pertama, Cahaya mestilah melintasi dari medium optik yang lebih tumpat ke medium optik yang kurang tumpat. Contohnya tadi dari medium kaca ke medium udara ataupun boleh juga daripada contohnya medium air ke medium udara. Yang penting mestilah medium optik yang lebih tumpat kepada medium optik yang kurang tumpat. Okey. Seterusnya syarat kedua adalah sudut tuju mestilah lebih besar daripada sudut genting okey sudut 7i mestilah lebih besar berbanding, berbanding sudut genting c okey mesti ingat sudut 7i lebih besar berbanding sudut genting c okey sekarang kita lihat pula aktiviti seperti dalam buku teks muka surat 244 Tujuan aktiviti ini dijalankan adalah bertujuan untuk membincangkan hubungkai di antara sudut dentin dengan indeks biasan. Alat radas yang digunakan dalam aktiviti ini adalah penunjuk laser dan juga bongkah kaca. Jadi apabila kita switch onkan penunjuk laser ini, ianya akan menghasilkan satu alur cahaya. Kita tujukannya ke arah titik O yang merupakan pusat bagi bongkah kaca tersebut. So, kita laraskan penunjuk laser sehingga kita mendapat sinar biasan di sempadan kaca udara. Apabila sinar biasannya berada di sempadan, maka R-nya ataupun sudut biasan R-nya adalah bersudut 90 darjah. Apabila R berada pada sudut 90 darjah, maka sudut 7 a nya adalah sudut genting C. Jadi hubungan di antara sudut genting dengan indeks biasan dalam aktiviti ini kita recall balik hukum Snell yang telah dibincangkan dalam subtopik pembiasan cahaya iaitu N1 sin theta 1 sama dengan N2 sin theta 2. Jadi nilai theta 1 di sini bernilai Okey, teta satunya ingat balik teta satu adalah sudut 7 bagi medium yang pertama. Teta satu iaitu nilainya pada keadaan ini perwakilannya diwakilkan dengan C. Seterusnya, teta dua sudut bagi medium yang kedua iaitu nilainya R. Nilai simbolnya R iaitu nilainya 90 darjah. Dan pada keadaan ini, kita ingat balik aktiviti dalam subtopik pembiasan cahaya tempoh hari. N1 pada keadaan ini nilainya 1 manakala N2 adalah N. Jadi, kita bermudahkan aa, formula ini. Kita akan dapat satu formula yang lebih ringkas iaitu N sama dengan 1 per sin C iaitu indeks biasan N sama dengan 1 per sin sudut genting. Okay, N sama dengan 1 per sin C. Apakah yang dimaksudkan dengan sudut genting? Apakah yang ditakrifkan dengan sudut genting C? Ha, sudut genting ialah sudut 7. Okey, Sudut tuju dalam medium yang berketumpatan optik yang tinggi apabila sudut biasan dalam medium yang berketumpatan optik yang rendah sama dengan 90 darjah. Jadi syaratnya di sini sudut tuju mestilah merambat dari medium berketumpatan optik yang tinggi ke medium yang berketumpatan optik yang rendah. Jadi nak mudah kita ingat Uh, sudut genting C disimbolkan sebagai C yang berasal dari perkataan uh, critical angle. Eh. Dalam bahasa Inggeris, critical angle sudah ambil C sebagai simbol untuk sudut genting. Eh. Critical angle. Jadi, sudut genting C adalah sudut 7I apabila sudut biasan R bernilai 90 darjah. Okay. Yang mana sudut tujuh merambat dari medium berketumpatan optik yang tinggi merambat ke medium yang berketumpatan optik yang rendah. Okay. Ha, jadi sudut denting C ialah sudut tujuh dalam medium yang berketumpatan optik yang tinggi apabila sudut biasa dalam medium berketumpatan optik yang rendah sama dengan 90 darjah. Okey, hubungan di antara sudut genting C dengan uh, indeks biasan N. Bagi suatu medium yang berada di dalam udara, diberi dengan satu formula iaitu N sama dengan 1 per sin C. Okey, N sama dengan 1 per sin C. Jika formula ini kita tukar, uh, jadikan C berada di hadapan untuk, jad, untuk cari sudut genting untuk memudahkan cari sudut genting. Okay, kita akan dapat formula sin C, C sama dengan 1 per N. Okay, contohnya kita ambil satu bahan katakan intan. Okay, contoh diberi N bagi intan 2.42. Berapa nilai C nya? N diberi C nya berapa? Jadi kita pun ambillah formula yang kedua ni. Sin C sama dengan 1 per N. Sebab N telah diberi C nya, kita nak cari. Jadi, kita guna formula yang kedua ni. Kita gantikan nilai yang mana sin C sama dengan 1 per 2.42. Okey, kita bahagikan 1 per dengan 1 bahagikan dengan 2.42 kita akan dapat 0.4132. Okey, sekarang kita nak hanyalah nilai C sahaja. Okey, apabila ada c yang sebelah kiri, kita bawa ke sebelah kanan. So, akan jadi C negatif 1 eh. Shift scene. C. C negatif 1, 0.4132. So, kita tekan kalkulator kita akan dapat. Okey, selesaikan secara matematik. Kita tekan kalkulator kita akan dapat 24.4 darjah. Okey, nilai C-nya. Jadi, maksudnya di sini, sudut genting bagi intan C ialah dua sorry, dua puluh empat empat darjah. Okey, seterusnya. Sudut genting suatu medium ni bergantung kepada ketumpatan medium itu. Okey, sebab tadi kan ni eh, dia punya ada ada syarat dia mesti medium dia. Okay, medium yang berketumpatan apa kan? Eh, jadi sudut genting ni bergantung kepada ketumpatan medium tersebut. Okey, jadi, semakin tinggi indeks biasanya, semakin kecil sudut genting medium tersebut. Okey? Indeks biasanya semakin tinggi menyebabkan sudut genting C nya semakin kecil. Okey, kita nampakkan satu tinggi, satu rendah. Satu tinggi, satu kecil, eh diambil daripada kita refer kepada formula yang kedua ni. Okey, kita perhatikan formula yang kedua daripada formula kita dapati C okay, C berkadar ah ya yeah, berkadar songsang dengan N jadi jika N besar maka C nya kecil ataupun jika N kecil maka C nya adalah besar kerana C berkadar songsang dengan N jom kita lihat pula aktiviti seperti dalam buku teks muka surat 246 Aktiviti ini bertujuan untuk memerhatikan fenomena pantulan dalam penuh di dalam aliran air. Alat radas yang digunakan adalah botol minuman plastik yang berisi padu 1.5 liter. Seterusnya, besen plastik, penunjuk laser, blok kayu dan juga kaki retot. Okey, seterusnya bahan yang digunakan adalah air dan pita selofan. Okey, cara untuk melakukan aktiviti ini adalah yang pertama kita tebuk satu lubang kecil pada botol minuman ini, contohnya di bawah bahagian ini dan kita tutupkan dengan pita selofan. Seterusnya tuangkan air ke dalam botol minuman plastik tersebut. Okey, seterusnya kita buka pita selofan dan biarkan air mengalir ke dalam besen plastik itu. Okey. Seterusnya kita tujukan ya kita switch on penunjuk laser kita tujukan cahaya alu cahaya dari penunjuk laser ni terus ke lubang tadi. Dan perhatikan pantulan dalam penuh di dalam aliran air. Okey, pastikan aktiviti ini dilakukan di dalam bilik yang gelap untuk dapatkan pemerhatian yang lebih jelas. Jom kita tonton video demonstrasi pantulan dalam penuh yang cikgu scan QR kodnya daripada buku teks muka surat 246. Jom kita tonton sama-sama. Okey, daripada aktiviti tadi, kita boleh perhatikan bahawa sinar laser yang masuk ke dalam aliran air mengalami pantulan dalam penuh yang berulang kali dari ujung aliran air. Okey, aliran air itu berfungsi sebagai pipe alur cahaya yang boleh membawa alur cahaya laser dari satu hujung ke hujung yang satu lagi. Maksudnya dari satu hujung botol minuman ke hujung dalam besin air. Walaupun air itu adalah Melengkung. Ah, ha, okay itu aktiviti tadi. Katakan um, kita buat aktiviti lain. Okay, apakah yang akan berlaku jika katakan ya aliran air digantikan dengan aliran minyak? Apa pula yang kita perhatikan? Ah, ha, okay. Jika aliran air digantikan dengan aliran minyak, alur cahaya tersebut akan mengalami lebih banyak kali pantulan dalam penuh semasa merambat. Okey? Air digantikan dengan minyak. Okey? Minyak tersebut mengalami pantulan dalam penuh yang lebih banyak. Okey, semasa merambat. Kenapa ini berlaku? Okey, ini berlaku kerana Indeks biasan minyak lebih besar berbanding indeks biasan air. Okay, N minyak more than N air. Ataupun C. C apa dia tadi? Ya, C sudut genting eh. Sudut genting minyak lebih kecil berbanding sudut genting air. Okay, C minyak less than C air. Seterusnya, kita lihat fenomena semula jadi dan aplikasi pantulan dalam penuh. Okey, fenomena yang berkaitan adalah yang pertama berkaitan dengan pembentukan pelangi. Dan yang kedua berkaitan dengan logamaya. Okey, seterusnya aplikasi adalah dalam periskop berprisma, alat gentian optik dan juga alat pemantul mata jalan. Minat yang pertama iaitu pembentukan pelangi. Persoalannya, bilakah kita dapat melihat pelangi di langit? Ha, kata orang pelangi dapat dilihat selepas hujan panas. Bila disebut hujan maksudnya dia ada titisan-titisan air hujan. Dan seterusnya apabila panas tu maksudnya berasal dari sinaran cahaya matahari Okey pembentukan pelangi ni merupakan satu fenomena yang disebabkan oleh pembiasan cahaya penyebaran cahaya dan pantulan dalam penuh So bagaimanakah pelangi terbentuk sebenarnya Okey cahaya matahari ...yang merupakan uh, cahaya yang berwarna putih... ...daripada jauh, dia akan masuk ke titisan air hujan. Ianya akan mengalami pembiasan. Kerana cahaya matahari masuk ke dalam air hujan, dia akan membengkok. Apabila membengkok, maksudnya mengalami pembiasan cahaya. Okey, daripada cahaya warna putih tadi dia akan tersebar kepada warna-warna yang berbeza. Okey, iaitu daripada cahaya warna putih menghasilkan tujuh spektrum warna. Okey. Semua warna yang berbeza ni akan mengalami pantulan dalam penuh. Okey, pada keadaan yang kedua ni. Pantulan dalam penuh pada permukaan dalam titisan air hujan tadi. Ah, hmm. Apabila sampai ke permukaan dalam titisan air hujan, semua cahaya pada yang masuk selepas pembiasan dan penyebaran tadi, ianya akan terpantul sepenuhnya pada permukaan dalam titisan air. Seterusnya, dia akan terpantul ke satu permukaan yang lain. Okay, jadi, pada nombor yang tiga ni, sinar cahaya yang dipantulkan akan mengalami pembiasan sekali lagi dan juga penyebaran sekali lagi. Okey, dia akan terbengkok apabila keluar dari air ke udara. Okey, dia akan membengkok, jadi maksudnya mengalami pembiasan dan dia akan tersebar sekali lagi, okay, mengalami penyebaran warna sekali lagi apabila bergerak dari titisan air hujan tadi ke udara. Okey, jadi warna-warna yang berbeza yang terdiri daripada tujuh spektrum warna ni iaitu daripada merah ke ungu akan dapat dilihat oleh kita. Okey, jadi so kita akan dapat melihat warna pelangi ni, tujuh spektrum warna iaitu daripada warna merah, jingga, kuning, hijau, biru, indigo dan ya, warna ungu. Okey. Fenomena yang kedua iaitu logamaya. Okey, contohnya pada suatu tengah hari yang panas dan cerah iaitu pada waktu tengah hari yang terik, kita memandu di sebuah jalan raya. Kita dapati terdapat satu lopak air di atas permukaan jalan raya pada bahagian hadapan. Apabila kita sampai di situ, didapati lopak air yang sebenarnya yang kita lihat tadi tiada. Eh, dia tak wujud pun sebenarnya. Tapi kita nampak macam ada. Ah, ha, jadi lupa A yang kita lihat tadi sebenarnya adalah logamaya. Hmm, pembentukan logamaya ni sebenarnya adalah disebabkan oleh fenomena pembiasan dan juga pantulan dalam penuh. Iaitu pembiasan cahaya dan pantulan dalam penuh. Okey, perhatikan satu gambar rajah yang tertera. Kita sebagai pemerhati yang melihat tadi terdapat satu lopak air di atas jalan raya. Ah ha, sebenarnya lopak air tadi tu sebenarnya adalah imej awan di atas sana. Ah ha, jadi bagaimanakah awan yang di atas sana kita nampak imejnya berada di atas jalan raya. Ah ha, okey jadi Sebenarnya dia punya penerangan untuk logama ni adalah okey pada permukaan jalan raya terdapat pelbagai lapisan eh, terdapat beberapa lapisan udara udara yang paling dekat dengan jalan raya adalah lapisan udara panas okey dia merupakan suatu medium yang kurang tumpat okey semakin ke atas membentuk lapisan udara sejuk. Okey, udara sejuk ni merupakan satu medium yang lebih tumpat. Jadi, lapisan udara di permukaan jalan raya lebih panas berbanding lapisan udara pada bahagian atas. Jadi, di sini menyebabkan cahaya dari lapisan atas, okay, ke lapisan bawah akan dibias Kan secara beransur-ansur menjauhi garis normal. Apabila sampai satu ketika di mana sudut tujuh lebih besar daripada sudut genting, berlakunya pantulan dalam penuh. Ah, jadi seterusnya sinar pantulan cahaya ni akan mengalami pembiasan secara beransur-ansur. Dan mendekati garis normal dan sampai ke mata pemerhati. Okey, jadi pemerhati ataupun kita tadi akan dapat melihat imej awan sebagai lopak air di permukaan jalan raya. Ah, ha, seperti kata satu seni kata ataupun lirik lagu kan. Haa, uh, lirik lagu berkaitan dengan mata tu. Okey. Daripada satu kumpulan nasib hijaz Iaitu dikata Pandangan mata selalu menipu ha, Inilah contohnya eh? Pandangan mata yang tertipu oleh Imej awan Sebenarnya tak ada uh, Lopak air sebenarnya dia adalah Imej awan okay? ha, Itulah contohnya Pandangan mata yang kita Nampak macam ada sebenarnya Dia tiada pun lopak air tu. Jadi lopak air itu sebenarnya adalah Logamaya Periskop berprisma. Ianya adalah salah satu contoh aplikasi bagi fenomena pantulan dalam penuh. Contohnya, ianya digunakan dalam kapal selam untuk memerhatikan kapal-kapal di permukaan laut. Okey, pada bahagian atas ni merupakan periskop. Okey, periskop pada bahagian atas ni bersambung daripada atas sampai ke bawah sampai ke dalam uh, kapal selam. Jadi apabila kapal selam tersebut menyelam ke dasar lautan yang timbul adalah hanya sebahagian kecil sahaja periskop tersebut di permukaan air untuk melihat kapal-kapal di permukaan laut. Ha hmm. jadi selain daripada kapal selam ini juga digunakan untuk tujuan ketenteraan ataupun bagi Uh, pengangkutan bas yang uh, dua tingkat dan sebagainya jadi tujuan sebenarnya periskop ni digunakan adalah untuk melihat di sebalik penghalang. Ok ni contohlah eh. bagi gambar kartun ni uh, yang mana sebahagian sahaja periskop tu timbul di permukaan manakala kapal selam berada di dalam lautan. Okay, periskop berprisma ni sebenarnya kegunaannya adalah untuk melihat objek di sebalik penghalang Ianya terdiri daripada dua buah prisma. Okey, prisma yang pertama pada bahagian atas ni dan satu lagi prisma yang kedua berada pada bahagian bawah. Okey, dia adalah prisma bersudut tegak yang dipasang pada dua hujung tiub yang panjang. Okey, satu hujung dan satu lagi hujung bawah ni. Dia tiupnya adalah tiup yang panjang. Okey, tiup yang panjang. Jadi bagaimana kita dapat uh, memerhatikan objek di sebalik penghalang itu. Uh, ah. okay, penerangannya, contohnya di sini, suatu objek di sebalik penghalang, sinar cahaya dari objek tersebut uh, ber, merambat dari sisi A B dalam prisma atas ke permukaan AC. Ha, sampai ke permukaan AC. Seterusnya, bila tiba di permukaan AC, pantulan dalam penuh berlaku. Ha, keseluruhan sinar cahaya tersebut tadi dipantulkan sepenuhnya. Okey. Sinar cahaya merambat secara normal di sisi D, E, prisma bawah. Okey, seterusnya, sinar cahaya mengalami pantulan dalam penuh sekali lagi di sisi D, F. Sinar cahaya keluar tanpa pembiasan di sisi E, F dan masuk ke mata pemerhati. Jadi, pemerhati akan dapat melihat imej yang tegak seperti objek tadi dan juga sama saiz dengan objek. Gentian optik. Contoh gambar rajah yang dipaparkan tu cikgu ambil daripada buku teks muka surat 248. Okey, gentian optik ni digunakan dalam bidang telekomunikasi dan juga perubatan. Contohnya, terdapat dalam wayar penghantaran data ataupun ada dalam wayar untuk pemeriksaan dalam mesin kompleks iaitu mesin dalam suatu industri yang besar. Dia adalah kompleks. So, bila ada kerosakan, uh, digunakan wayar gentian optik ini untuk mengesan ataupun uh, menganalisis masalah mesin dalam industri tersebut. Seterusnya, dalam bidang perubatan digunakan pada alat endoskop. Okey, gentian optik ni terdiri daripada gentian plastik ataupun kaca yang tulen. Yang penting untuk gentian optik adalah teras dalamnya, okey, dia punya ada dua keadaan dua teras eh. Teras dalamnya adalah diperbuat daripada bahan yang mana indeks biasanya adalah tinggi. Okey, n indeks biasanya adalah indeks yang tinggi eh indeks biasanya yang tinggi manakala teras luar penyalut dia adalah terdiri daripada bahan yang diperbuat daripada indeks biasanya rendah n yang rendah okey jadi apabila suatu isyarat cahaya memasuki satu hujung gentian optik akan mengalami pantulan dalam penuh yang berturut-turut di dalam teras sehingga sampai ke hujung yang satu lagi. Ah, ha, isyaratnya adalah dalam isyarat cahaya, bukan uh, isyarat elektromagnet ya, isyarat cahaya. Okey, dia akan dipantulkan berkali-kali secara berturut-turut dalam pantulan dalam penuh a okay, daripada satu hujung ke hujung yang satu lagi. Jadi maklumat ni dihantar dengan sangat cepat, pantas dan juga bebas daripada gangguan isyarat elektrik. Okey, contohnya kita ambil satu contoh endoskop yang digunakan di hospital untuk satu pembedahan kecil. Okey, contohnya katakan seorang pesakit tu mempunyai masalah di dalam perut dia. Jadi Uh, doktor buat analisis tak perlu buat pembedahan besar. Hanya perlu masukkan endoskop saja ke dalam mulut. Seterusnya esophagus dan sampai ke perut. Okey. Uh, dia punya sifat endoskop ni yang mempunyai gentian optik. Dia adalah mulut. Okay, dia boleh dibentuk, mudah dibentuk mengikut bentuk uh, saluran yang dimasukkan. Contohnya daripada mulut terus ke esophagus, terusnya ke perut. Okey. Didapat um dibentuk mengikut uh, struktur ataupun keadaan laluan pada bahagian badan pesakit tersebut. Okey, begitu juga dengan wayar penghantaran data. Okey ataupun wayar untuk pemeriksaan mesin kompleks tadi, dia boleh di uh, luruskan ataupun dibengkokkan eh kerana dia adalah mulur. Yang penting mas uh, maklumat yang dihantar adalah sangat cepat pantas dan bebas daripada gangguan isyarat elektrik kerana dia menghantar isyarat cahaya. Okey, seterusnya pemantul mata jalan. Ianya digunakan untuk tujuan keselamatan para pengguna jalan raya pada waktu malam. Pemantul mata jalan ni pada waktu malam, ianya kelihatan bercahaya. Okay, di atas jalan raya. Jadi, daripada manakah sinar cahaya aa, pemantul mata jalan ni berasal. Ah ha, sebenarnya sinar cahaya tersebut adalah berasal dari lampu kereta yang kita naiki terus ke pemantul dan kembali semula ke mata kita. So kita kan dapat lihat seolah-olah pemantul mata jalan tersebut bercahaya. Okey kalau kita tengok gambar rajah sinar cahaya iaitu sinar cahaya masuk dari kereta ke pemantul mata jalan terbias masuk ke dalam pemantul sampai dekat permukaan belakang pemantul berlakunya pantulan dalam penuh dan seterusnya terbias keluar semula ke udara masuk ke mata kita jadi kita akan dapat lihat pemantul mata jalan tu seolah-olah bercahaya yang penting ianya mengalami pantulan dalam penuh okey pada permukaan belakang pemantul tersebut okey ada sesetengah orang memanggil pemantul mata jalan ini seperti pemantul mata kucing kerana pada waktu malam apabila kita melihat kucing contohnya matanya menyala la kita nampak kan dia bercahaya ha, itulah dia punya idea pemantul mata kucing tu diperoleh kerana diambil daripada mata kucing yang menyala pada waktu malam. Okey, jadi pemantul mata jalan ni sangat berguna kepada pemandu jalan raya kerana ianya memberikan panduan kepada kita bentuk jalan raya yang kita lalui. Okey, sekarang kita lihat penyelesaian masalah yang melibatkan pantulan dalam penuh. Kita lihat satu contoh daripada buku teks muka surat 249. Okay contoh ini menunjukkan satu sinar cahaya merambat dari udara ke prisma yang mempunyai indeks biasa 1.49. Soalannya, hitungkan sudut genting prisma dan yang kedua, lengkapkan lintasan sinar cahaya sehingga cahaya keluar ke udara sekali lagi. Okey, jom kita selesaikan sama-sama. Okey, untuk soalan A, kita perhatikan apakah maklumat yang diberi? Okey, di sini maklumat yang diberi adalah indeks biasan. Jadi indeks biasan simbolnya adalah ya, yeah, simbolnya adalah n. Dan yang dia nak kita kira iaitu sudut genting. Sudut genting simbolnya ialah? Bagus, C. Jadi C ialah berapa? Jadi di sini soalan A diberi N-nya adalah 1.49. Di suruh kita kira C berapa? Jadi formula yang paling sesuai untuk selesaikan soalan ni ialah? sin C, C sama dengan ha, 1 per N. Bagus. Okey. Jadi, kita gantikan nilai dalam soalan ni. 1 per N ni adalah 1.49. Okey. Yang sebenarnya kita hanyalah nak C saja kan. Sudut genting. So, sin yang sebelah kiri ni kita bawa dia ke sebelah kanan. Sin jadi sin negatif 1. Okay, sin negatif 1, 1 per 1.49. Okay, tekan kalkulator, ke shift sin 1 per 1.49. So, kita akan dapat nilai C sama dengan 42.2 unitnya darjah. Okay. Okey, bagus. Jadi, sudut genting prisma C ialah 42.2 darjah. Seterusnya, soalan B. Lengkapkan lintasan sinar cahaya. Jadi, kita refer pada soalan ni. Kita lengkapkan pada soalannya. Contohnya, katakan di sini. Pada di luar prisma kaca tersebut sinar cahaya ditujukan dengan sudut 70 darjah jadi sinar cahaya tersebut masuk ke prisma kaca tanpa pembiasan kan ingat balik pembiasan dalam pembiasan cahaya dalam subtopik 6.1 okey sampai di permukaan prisma ni dia akan membentuk sudut tujuhnya 45 darjah. Okey, refer pada tepi hujung bucu ni kan. Okey, jadi I nya adalah 45 darjah. Di sini I nya didapati lebih besar berbanding sudut genting. Okey, I 45 darjah. Sudut genting hanyalah 42.2 darjah. Jadi, didapati sudut genting lebih kecil berbanding sudut tuju. Iaitu sudut tuju lebih besar daripada sudut genting. Maka berlakulah pantulan dalam penuh. Haa, gitu. <coughs> Jadi, sampai lagi satu hujungnya. Kat sini. Dia akan terpantul semula seperti dalam tadi tadilah. Dan sampai di permukaan dia akan meneruskan perjalanan lurus ya. Eh? Kerana dia tiada pembiasaan apabila sudut I-nya adalah kosong darjah. Jadi di sini dia akan mengalami pantulan dalam penuh sebanyak dua kali. Dengan sudut tujuh dan sudut pantulan dalam penuhnya dengan nilai 45 darjah setiap nilai tersebut. Okey, kita lihat satu lagi contoh penyelesaian masalah yang melibatkan pantulan dalam penuh. Contoh yang kedua daripada buku teks, buku surat 249. Okey, kita lihat satu lintasan cahaya merambat melalui gentian optik dari hujung A ke hujung B. Okey, soalan yang pertama. Terangkan perubahan arah sinar cahaya di titik Q, R, S, T dan U. Seterusnya, B. Jika indeks biasan gentian optik ialah 1.51, berapakah nilai sudut X? Dan yang ketiga, mengapakah bahan gentian optik mesti mempunyai ketulinan yang tinggi? jom kita selesaikan sama-sama. Okey, soalan A, perubahan arah sinar cahaya di titik Q, R, S, T dan U. Okey, kita lihat gambar rajah yang diberi. Pada titik Q berlaku di sini pembiasan cahaya mendekati garis normal. Okey, seterusnya di titik R, di titik S dan juga di titik T berlaku pantulan dalam penuh. Dan last sekali di titik U berlaku pembiasan cahaya menjauhi garis normal. Okey, seterusnya soalan B Diberi indeks biasan na gentian optik ialah 1.51. Berapakah nilai sudut x? Okey. Soalannya ada nilai ya. Eh? Bila nilai maksudnya kita kena kira. Okey. Gentian optik tersebut mempunyai nilai indeks biasannya 1.51. Berapakah sudut x? Sudut X di sini adalah sudut bagi sudut pembiasan. Okey, bagi medium yang kedua. Maksudnya berapakah nilai theta duanya. Kan? Ha. Jadi, macam manakah kita nak menyelesaikan soalan ini? Okey, kita tengok soalan B. Diberi maklumat N iaitu 1.51 dan seterusnya berapakah nilai sudut X. Okay, dalam kes ini kita kena guna formula ha, formula N1 sin theta 1 sama dengan N2 sin theta 2. Okey, bagi kes dari udara ke medium. Ke medium yang lain kan? Okey, kita guna formula ni. Jadi, N1 adalah 1 sin theta. Theta 1 adalah 45 darjah. Jadi, sin 45 darjah. Sama dengan N2 adalah... Diberi N2 ni dalam uh, maklumat tadi 1.51. Jadi 1.51 sin Theta 2 adalah sin X. Okey. Kita dah gantikan nilai. So kita selesaikan secara matematik. Okey. Selesaikan secara matematik. So kita akan dapat X ni adalah... Dua puluh tujuh perpuluhan sembilan darjah. Okey, simple je kan? Ha. Dan last sekali, mengapakah bahan gentian optik mesti memiliki ketulinan yang tinggi? Kenapa? Ha. Ketulinan bahan gentian optik adalah untuk memastikan sudut genting di sepanjang gentian adalah konsisten untuk membolehkan pantulan dalam penuh berlaku sebab itu sudut gentinya mestilah sama agar pantulan dalam penuh berlaku di sepanjang gentian optik tersebut okey last but not least selesaikan latihan formatif 6.2 daripada buku teks muka surat 250 Hanyalah soalan nombor satu dan dua sahaja. Jom kita meneroka dunia luar sana yang tiada sempadan. Okey, dalam subtopik ini untuk pantulan dalam penuh, kita boleh meneroka maklumat lain untuk aplikasinya iaitu binocular, kamera, seterusnya berlian yang kita boleh bezakan di antara kaca dan permata. Dan satu lagi fenomena alam iaitu penglihatan mata ikan. Okay, bagaimana seekor ikan dapat melihat di sebalik penghalang dan juga boleh melihat uh, di sekitar kolam yang dia diami. Jadi seronok kan belajar pantulan dalam penuh kerana kita dapat melihat teorinya pengiraannya dan sebagainya dan seterusnya kita meneroka dunia luar yang lagi luas untuk kita teroka ilmu fizik dalam kehidupan. Okey, sampai setakat ni dulu untuk kali ini. Kita jumpa lagi dalam subtopik-subtopik yang akan datang. Okey, terima kasih semua. Terima kasih kerana like, komen, share dan juga subscribe Cikgu Najwa channel. Okey, terima kasih kerana menekan loceng notifikasi untuk mendapatkan notifikasi bagi video-video yang terbaru. Okey, terima kasih. Bye.